Hello, hai. Hari ni saya nak masak bubur karet dia. Bubur karet ni dia lain daripada lain ya. Bubur ni memang cukup sedap ya. Okey, sekarang saya nak tunjukkan bahan-bahan untuk bubur karet dia. Saya ambil ghee dalam 2 sudu besar. Yang ni suhun ya. Suhun ni saya ambil dalam 1 genggam ya. Tengok brand yang saya ambil ni, yang ni suhun ya. Yang ni susu segar saya ambil 500 ml ataupun lebih daripada 500 ml pun tak apa ya. Sedap ya. Karet saya ambil 3 biji yang besar. Dah siap sagat dia. Susu cair saya ambil setengah tin sahaja. Sagu saya ambil 1/4 cup ya. Dah siap rendam selama 15 minit. Gula saya ambil 1 cup sahaja. Kalau siapa nak manis boleh tambah ya. Yang ni serbuk pelaga saya ambil 1/2 sudu kecil. Daun pandan 1 helai saja ya. Saya dah siap potong ataupun boleh simbol ya. Laju saya ambil 2/2 sudu besar. Kesmer saya ambil 2 sudu besar ya. Sekarang saya tunjuk cara-cara nak buat. Okey, sekarang kuali dah panas ya. Saya masukkan 1 sudu besar ghee dulu. Okey, sekarang ghee dah panas. Saya masukkan gajus. 1 minit cukup ya, ataupun kalau dah nampak macam perang-perang sikit dah memang cukup ya. Api mesti kena perlahan ya. Okey, sekarang dah cukup. Saya toast daripada minyak ya. Lepas tu masukkan kesmer sini. Bagi dia kembang, lepas tu kita boleh toast ya. Okey, sekarang dah cukup ya. Nak macam ni, macam belon ya. Lepas tu kita boleh toastkan. Okey, sekarang saya ambil suhu dalam 1 genggam ya. Tengok saya ambil 1 genggam. Lepas tu kita letak macam ni ya. Okey, goreng dalam ghee sampai dia perang sikit ya. Lepas tu kita boleh toastkan. Okey, sekarang dah cukup ya. Sekarang saya nak toastkan. Okey, sekarang saya nak tambah lagi 1 sudu besar ghee ya. Okey, sekarang saya masukkan karet ya. Bagi karet ni masak dalam ghee sampai dia nak betul-betul nak masak ya. Okey, sekarang dah cukup masak ya. Nak masak macam ni betul-betul hilangkan bau ya. Paling penting. Sekarang saya nak toast ya. Okey, sekarang jangan basuh kuali ni ya. Sebab dalam tu ada ghee. Sekarang saya nak masukkan 2 cawan air bagi dia betul-betul mendidih ya. Okey, sekarang air kita dah mendidih ya. Sekarang saya nak masukkan sagu. Bagi sagu ni nak masak dulu ya. Okey, sekarang saya masukkan daun pandan ya. Okey, sekarang saya nak masukkan susu segar ya. Kalau siapa tak dapat susu segar boleh ambil susu kotak ataupun susu dalam botol ya. Okey, sekarang saya nak masukkan gula ya. Gula ni terpulang pada masing-masing ya. Saya gunakan kurang manis sebab tu saya gunakan 1 cup saja ya. Kalau siapa nak manis sangat boleh tambah. Okey, sekarang saya nak masukkan susu tin ya. 1/2 cawan cukup ya. Okey, sekarang saya nak masukkan garam ya. Okey, gunakan garam sikit cukup ya. Jangan bubur banyak sangat ya. Supaya kita nak rasa sahaja ya. Saya gunakan garam bukit. Okey, sekarang saya nak masukkan serbuk pelaga. Lepas tu tunggu sampai dia nak betul-betul mendidih ya. Okey, sekarang dah mendidih ya. Lepas tu kita masukkan karet bagi dia nak masak dalam susu ya. Okey, sekarang saya nak masukkan susu ya. Tunggu sampai susu ni nak masak ya. Last kali kita nak masukkan gajus dengan kesmer sekali ya. Lepas tu kita gaul dalam 1 minit. Kita boleh tutupkan api ya. Okey, sekarang bubur karet kita dah siap ya. Memang yang ni simple dengan mudah boleh buat dia. Cukup sedap ya. Boleh cuba dekat rumah ya. Selamat bercuba.